Baik, kita mulakan surah Fatir mulai daripada ayat 6. Surah Fatir ayat 6. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Boleh catat mana? Inna syaitan. Sesungguhnya syaitan. Lakum. Bagi kamu. Aduun musuh. Fattakhizuhu. Maka jadikanlah olehmu akannya. Maka jadikanlah olehmu akannya. Aduan sebagai musuh. Innama sesungguhnya tidak lain. Yada'u ia mengajak. Hisbahu kepada golongannya. Liyakunu supaya mereka jadi min daripada ashabi penghuni asyair neraka syair. Neraka syair. Dalam braket api yang menyala-nyala. Ayat 7. Allazina, orang-orang yang kafaru telah kafir mereka. Lahum bagi mereka azabun syadid. Azab yang bersangatan. Wallazina dan orang-orang yang amanu telah beriman mereka. Wa amilu dan telah mengerjakan mereka. As-solihati akan amal-amal soleh. Lahum bagi mereka maghfiratun keampunan wa ajrun dan ganjaran kabir yang besar. Biasa mas mula ayat 6 ya. Inna syaitana lakum aduun. Sesungguhnya syaitan bagi kamu adalah musuh. Fattakhizuhu aduan. Maka jadikanlah olehmu akannya sebagai musuh. Syaitan itu adalah musuh. Jadikanlah dia sebagai musuh. Jangan kamu taati kepadanya. Tapi hendaklah kamu taati Allah yang telah menciptakan makhluk. Innama yad'u hizbahu. Sesungguhnya tidak lain, ia mengajak kepada golongannya. Syaitan ini akan mengajak kepada golongannya.
golongannya yang kafir, supaya kamu jadi kafir sebagaimana mereka kafir. Ya. Liyakunu min ashabis sa'ir, supaya mereka jadi daripada penghuni-penghuni neraka sa'ir, api yang menyala-nyala. Iblis bergelar syaitan kerana keengganan dia untuk sujud kepada Allah, dan dia pula memilih untuk tidak menerima rahmat Tuhan. Dia lebih memilih kepada kemurkaan Tuhan, dan dia pun berjanji untuk menyesatkan seluruh anak Adam. Artinya, iblis ini adakah tak tahu adanya syurga, adanya neraka? Dia tahu, tapi dia dah dia tidak menyesal. Kalau dia jadi penghuni neraka, dia tak menyesal. Sebab itulah dia memilih jalan itu. Dan janji yang Allah telah mengizinkan untuk hidup sampai akhir dunia, maka diberikanlah kepada iblis. Dan iblis berjanji untuk menyesatkan seluruh umat ini, seluruh anak Adam ini. Sebab apa? Dia tahu dia tak nak sorang-sorang duduk dalam neraka sa'ir ni. Sebab itu, dia diadakanlah segala tipu muslihat tentang kehidupan ini. Dan tidak ada kehidupan akhirat. Jadi manusia-manusia ini kebanyakannya sudah tertipu oleh tipu daya iblis ini. Bagi orang yang beriman, kita tahu dia musuh. Jadikanlah dia musuh. Sebab dia nak mengajak manusia ini kepada golongannya yang kufur itu, dan menjadi sebagai penghuni neraka sa'ir. Allazina kafaru lahum azabun syadid. Orang-orang yang telah kafir mereka, bagi mereka azab yang bersangatan. Untuk orang yang kafir Allah sudah sediakan, itu azab yang tidak terperi sakitnya. Wallazina amanu wa amilus solihat, dan orang-orang yang telah beriman mereka dan telah mengerjakan mereka akan amal-amal soleh. Lahum maghfiratun wa ajrun kabir, bagi mereka keampunan dan ganjaran yang besar. Itulah janji Allah kepada mereka yang tidak mengikut jalan iblis. Mereka mengikut jalan para nabi, jalan orang-orang yang soleh. Dia beriman dan beramal soleh. Janji Allah maghfirah. Janji Allah adalah keampunan. Dan janji Allah juga memberikan ganjaran yang besar. Apa ganjaran yang besar? Iaitu syurga. Syurga. Baik, kita sambung lagi. Afaman, maka apakah orang yang afaman, Zuyyina, telah dihiasi ia. Telah dihiasi ia baginya, lahu baginya. Su'u amalihi, seburuk-buruk amalannya. Seburuk-buruk amalannya. Fara'ahu, lalu telah melihat ia akannya.
lalu telah melihat ia akannya hasanan baik. Fa innallaha, maka sesungguhnya Allah, yudillu, ia sesatkan, man, akan orang yang yasha'u, ia kendaki. Wa yahdi, dan ia pimpin, man, akan orang yang yasha'u, ia kendaki. Fala tazhab, maka jangan engkau lenyapkan. Maka jangan ia lenyapkan. Ia lenyapkan. Nafsuka, oleh diri engkau. Alaihim, atas mereka. Hasarotin, beberapa penyesalan. Innallaha, sesungguhnya Allah, alimun, amat mengetahui. Bima, dengan apa yang yasnaun, mereka perbuat. Simak semula. Afaman zuyyina lahu su'a amalihi fara'ahu hasan. Maka apakah orang yang telah dihiaskan ia baginya seburuk-buruk amalan, lalu telah melihat ia akannya baik. Ini bahaya. Bahaya, paling bahaya sekali. Kita mengamalkan amalan yang salah, yang sesat. Tapi kita sangka kita betul. Ini bahaya. Ya. Jadi berhati-hati dalam kita mengamalkan hal-hal yang berkaitan dengan ad-din, agama ini. Banyak perkara-perkara yang tak ada dalil, tak ada nas. Ya, tapi ramai orang mengamalkan. Orang suka nak mengamalkan. Jadi ada benda baru dia akan amalkan. Padahal tak tahu ada dalilnya ke tidak. Ya. Macam selawat-selawat disebarkan, macam-macam selawat. Ya. Mana yang betul? Dalam banyak-banyak selawat sampai 100 lebih selawat tu, mana yang betul selawat yang betul? Ya. Kita pun rajinlah, orang kata selawat itu, selawat ini. Ya. Kita pun ikut jelah, amalkan. Ini bahaya. Ya, benda ini tidak ada dalilnya. Orang buat, kita amalkan seolah-olah kita mengamalkan tu dapat pahala besar, dapat selamat, dapat itu, dapat ini. Itu hati-hati. Ya. Sebab selawat yang betul, selawat yang kita baca dalam solat, itulah selawat yang betul, yang asli. Yang lain itu banyak dibuat-buat oleh golongan-golongan tertentu. Kemudian diletakkanlah fadilat-fadilat. Kelebihannya boleh menyelamatkan kita. Dia boleh mensihatkan kita dan berbagai-bagai. Jadi ayat ini menerangkan hal yang demikian. Dia beramal salah,
Tapi dia kata elok, baik. Ya. Fa inna Allah yudillu may yasha. Maka sesungguhnya Allah ia sesatkan akan orang yang ia kendaki, wa yahdi may yasha, dan ia pimpin orang yang ia kendaki. Yang sesat ni yang tak pernah bertanyakan dalil. Dia tak pernah bertanyakan dalil, itulah yang sesat. Yang terpimpin ni yang jadi bila dia dah beramal, ada tak hadisnya? Dia tanya. Adakah hadis? Ada hadis tak daripada Rasul? Riwayat siapa? Kalau Quran pula ditanya. Dia surah apa ya? Dia surah apa? Kuatir pula bukan Quran. Dia kata Quran. Ya. Jadi, ya, bila Quran juga, kita kena semak dulu terjemahan dia. Betul tak tujuan itu? Ya. Kalau bukan tujuan itu, dia tinggalkan. Itu hanya rekaan sahaja. Rekaan apa? Rekaan dia daripada orang yang mengamalkan. Oh, ini untuk sakit lutut. Ya. Oh, ini untuk apa? Ya. Sakit batu karang. Ya. Adakah ayat itu tujuannya untuk itu? Ya, kita, ayat Quran baca ayat ni. Kita macam tu selalu. Baca ayat ni. Kalau sakit ni baca ayat ni. Ya. Yang mengajarkan kadang orang-orang yang berpengaruh juga. Ya. Tapi terfikir tak kita? Ya, adakah tafsirannya bertujuan untuk itu? Adakah Rasul mengamalkan ayat itu untuk itu? Tak terfikir. Inilah yang dikatakan, ya Allah sesatkan orang yang ia kendaki dan ia pimpin orang yang kendaki. Orang yang dipimpin Allah ni orang yang suka mengkaji, bertanya, tak membabi buta dalam mengambil ilmu. Fala tazhab nafsuka alaihim hasaratin. Dan jangan ia melenyapkan oleh diri engkau atas mereka beberapa penyesalan. Maksudnya apa? Maksudnya Nabi. Ya, wahai Muhammad, janganlah sampai dirimu binasa sebab menyesal terhadap mereka. Ya. Menyesali mereka, engkau pun binasakan diri, merosakkan diri sendiri. Jangan demikian. Innallaha alimun bima yasnaun. Sesungguhnya Allah amat mengetahui dengan apa yang mereka perbuat. Pernah seorang Nabi, dia membinasakan diri dia. Dia dengan melarikan diri daripada dakwah. Tanggungjawab dia menyampaikan wahyu Allah kepada kaumnya. Tapi dia lari daripada hal itu kerana kaumnya tak nak dengar, tak nak terima penyampaiannya, ajarannya. Nabi siapa? Nabi Yunus alaihissalam. Itu dikatakan dia membinasakan dirinya. Ya. Jadi, airnya dimakan oleh ikan. Itu sebagai pengajaran buatnya. Ya, Allah selamatkan balik dia supaya ia insaf daripada perbuatan itu. Jadi Nabi Muhammad diingatkan supaya jangan melenyapkan atau membinasakan diri disebabkan menyesal terhadap mereka. Jangan melarikan diri atau membinasakan diri demikian. Allah tahu, Allah mengetahui apa yang mereka perbuat. Baik, sambung lagi ya. Ayat selanjutnya. Wallah, dan Allah. Allazi yang arsala telah mengirimkan ia. Ar-riyah akan angin. Fatusiru lalu ia gerakkan. Sahaban akan awan.
Fasuknahu, lalu telah kami tarik akannya. Lalu telah kami tarik akannya. Ila baladin, kepada negeri, mayyitin, yang mati. Fa'ahyaina, lalu telah kami hidupkan. Lalu telah kami hidupkan. Bihi, dengannya. Al-ardo, akan negeri. Al-ardo, akan bumi. Ba'da mautiha, ba'da, sesudah, mautiha, matinya. Kadzalika, seperti itulah. An-nusyur, kebangkitan. Saya masuk semula. Wallahu allazi arsala riyah, dan Allah yang telah mengirimkan ia akan angin. Wa tuthiru, lalu ia gerakkan. Sahaban, akan angin. Fasuknahu ila baladin mayyitin, lalu telah kami tarik akannya kepada negeri yang mati. Hal ini, kalau tidak diterangkan, tidak disebutkan, manusia lalai. Manusia tidak mau memperhatikan. Cubalah perhatikan, terutama ialah awan. Awan yang bergerak ke sana kemari. Bergerak ke sana kemari. Kemudian kita lihat dia berkumpul dan menjadikan awan yang putih jadi dia gelap. Di situ berkumpul dan Allah katakan Allah tarik dia ke negeri yang mati. Negeri yang mati maknanya bumi yang kering kontang, yang tak ada, yang tak ditanam tanamannya gersang, mati. Itu dikatakan ini negeri yang mati, negeri gersang. Fa'ahyaina bihil ardo ba'da mautiha, lalu telah kami hidupkan dengannya, dengan air itu, akan bumi sesudah matinya. Bila turun hujan, langsung menghijau. Tak tahu daripada mana arah benih. Bila turun hujan, mengembik keluar. Daun-daun menghijau. Kadzalikan nusyur, seperti itulah kebangkitan. Apa maksudnya? Kita suruh buat perbandingan. Contohnya, tanah yang gersang, 6 bulan tak hujan. Maka kita tengok segala rumput rampai, segala tanaman mati. Tapi bila turun hujan, tiba-tiba tumbuh berbagai-bagai rumput rampai, tumbuh menghijau. Perbandingan ini Allah suruh Allah katakan begitulah kebangkitan. Kebangkitan ni, hari kebangkitan ini semua orang mati. Bila bertiup sangka kala kedua, semua terjaga hidup. Macam mana tadi kita melihat tanam-tanaman tumbuh, benih-benih tumbuh ketika turunnya
ya, hujan. Macam itulah hari kebangkitan. Ya, bila dipanggil saja dengan seruan yang kedua, sangkakala yang kedua, semua bangun mengembik keluar. Untuk pergi ke mana? Ke mahsyar. Allah nak adili. Orang ini layak ke syurga. Orang ini layak ke neraka. Ya, semua itu selepas diadili. Ya. Baik, sama lagi ya. Ayat yang selanjutnya iaitu ayat 10. Ayat yang ke-10. Man, barang siapa. Kana adalah ia. Yuridu, ia hendakkan. Ia hendakkan. Al-izzata, kemuliaan. Falillah, maka kepunyaan Allah. Al-izzatu, kemuliaan, jami'an semuanya. Yas'adu, atau ilahi dulu. Ilahi, kepadanya. Yas'adu, ia naik. Al-kalimut thayyib, kalimah yang baik. Wal amal soleh, dan amalan yang soleh. Yarfa'u, ia angkat kepadanya. Ia angkat kepadanya. Wallazina, dan orang-orang yang yamkuruna, mereka membuat tipu daya. Mereka membuat tipu daya. As-sayiat, akan kejahatan-kejahatan. Lahum, bagi mereka, azabun syadid, azab yang bersangatan. Wa makaru, dan telah wa makaru. Nanti wa makru, dan tipu daya. Ulaika, orang-orang itu, wa dia, yabur, ia akan binasa. Ia akan binasa. Baik ya, saya masuk mula. Man kana yuridul izzata falillahil izzatu jami'ah. Barang siapa adalah ia hendakkan akan kemuliaan.
Maka kepunyaan Allah al-izzatu, kemuliaan jami'an semuanya. Baik. Ini tentang kemuliaan. Dalam surah Al-Munafikun, surah Al-Munafikun, ada menerangkan tentang hal kemuliaan. Dan diterangkan bahawa Allah katakan dalam surah Munafikun ayat 8, kalau boleh letak nota ayat 8. Surah Al-Munafikun Allah katakan, walillahil izzatu walirasulihi walil mu'minin. Dan kepunyaan Allah kemuliaan itu, dan bagi Rasulnya dan bagi orang-orang yang beriman. Walakinnal munafiqina la ya'lamun. Dan akan tetapi orang-orang munafik tidak mereka mengetahui. Ini tersebut dalam surah Al-Munafikun ayat 8. Jadi, kadang orang salah mencari kemuliaan. Dia mencari kemuliaan di sisi manusia. Waktu manusia itu ada kemuliaan. Apa kemuliaan manusia? Ketika dia kaya. Ketika dia ada kedudukan. Wah, dia bersandarlah kepadanya. Sekurang-kurangnya dia dapat tempias daripada kekayaannya. Sekurang-kurangnya dia dapat kedudukan kerana berdamping dengannya. Jadi setelah orang yang kita sandari itu jatuh, hilang kedudukannya, hilang kekayaannya, apa jadi pada kita yang bersandar? Kita juga tersungkur, habis. Sebab itu kita sudah silap mencari kemuliaan. Kita mencari kemuliaan ini ialah di sisi Allah, di sisi Rasul, di sisi orang-orang yang beriman. Kalau kita mencari kemuliaan di sisi orang beriman, kita tak bernegeri dengannya, kita bersaudara dengannya. Susah dan senang keadaan kita. Kita masih tetap bersaudara. Kita masih tetap berkawan. Kita masih tetap diingati. Kerana apa? Kerana kita mencari kemuliaan di sisi orang yang beriman. Kalau kita itu katakan, kalau kita mencari kemuliaan di sisi Allah, mulia kita. Di sisi Rasul, mulia kita. Di sisi orang beriman, mulia kita. Tapi kalau kita mencari kemuliaan di sisi manusia kerana keduniaan, orang tidak memandang kita. Semasa ada jawatan, hebat dia. Berjalan ke sana diiring. Orang jumpa saja, siapa jumpa tabik semuanya. Memberi penghormatan. Bila dah tak ada jawatan, masuk pasar pun orang tak peduli dah. Tak dipeduli dek siapa pun. Itu maknanya kerana mencari kemuliaan di sisi manusia. Bila dah tak ada jawatan, orang tak pandang dah. Bila dah tak ada kekayaan, dah tak pandang dah orang. Macam itulah. Sebab itu kena pahami ayat ini. Kemuliaan itu ada di sisi Allah, di sisi Rasul dan di sisi orang mukmin. Tapi kebanyakan orang munafik ni tak faham. Sebab itu bila dengan orang mukmin, kemuliaan itu akan berterusan. Susah, senang atau sebagainya, orang tetap memuliakan kita. Ini sebab kemuliaan itu kepunyaan Allah. Ilaihi yas'adul kalimut thayyib. Sambung ayat tadi. Kepadanya ia naik kalimah yang baik, wal amalus solihu yarfa'uhu, dan amal yang soleh ia angkat kepadanya. Kalimah yang baik ini ialah kalimah-kalimah yang diajarkan oleh Rasul. Doa-doa, wirid-wirid, pelindung-pelindung yang diajar oleh Rasul. Semua ini
akan menjadi, ya, akan naik, ya, kepada Allah sebagai pahala. Ya, kalau kita amalkan, ya, amalan yang bukan Rasul aja, kita katakan itu elok, itu bukan kalimat thayyib. Ya. Kalimat thayyib adalah kalimat yang berupa amalan-amalan ibadat. Ya, dan kalimat itu datang daripada Rasul. Maka itu dikatakan kalimat thayyib. Itu akan naik kepada Allah sebagai pahala. Dan juga amal soleh ia angkat kepadanya. Amal soleh ini amal yang ditunjukkan oleh Rasul. Itulah amal soleh. Contohnya solat. Rasul kata solat subuh 2 rakaat, solat zuhur 4 rakaat. Itu amal soleh yang ditunjuk oleh Rasul. Tapi seandainya kita menyalahi, ya, amal yang ditunjukkan oleh Rasul, kita buat solat subuh 4 rakaat sebab kita nak pahala lebih. Ya, solat zuhur kita buat 6 rakaat sebab nak pahala lebih. Ya, semua itu bukan sebagai amal soleh lagi. Ya, sebab apa? Sudah menyalahi apa yang ditunjukkan oleh Rasul. Ini kena ingat tafsiran ini. Ya. Kalau kalimah yang baik nak naik kepada Allah, amalkan amalan yang Rasul ajarkan. Ya. Dulu kita ada belajar kitab kalimat thayyib, ya, kalimah-kalimah yang baik. Dan, ya, kalau kita baca Al-Ma'surat contohnya, itu semua kalimah-kalimah yang baik yang ada hadis. Al-Ma'surat, ya. Boleh diamalkan pagi, baca ni, petang, baca ni, ya. Itu kalimat thayyib namanya. Amal soleh, amal yang ditunjukkan oleh Rasul. Walladzina yamkuruna sayyi'at lahum azabun syadid. Dan orang-orang yang mereka membuat tipu daya akan beberapa kejahatan, maka lahum bagi mereka azabun syadid. Bagi mereka azab yang bersangatan. Ya, orang-orang kafir ni, dia telah mengatur atau membuat tipu daya kejahatan terhadap Nabi. Ya, mereka berunding di Darun Nadwah. Ya, satu tempat namanya Darun Nadwah. Mereka berbincang untuk membunuh Nabi, menangkap Nabi atau mengusir Nabi. Mereka telah mengatur tipu daya nak berbuat demikian. Wa makru ulaika wa yabur. Lahum azabun syadid, bagi mereka azab yang bersangatan. Wa makru ulaika wa yabur. Dan tipu daya orang-orang itu yabur ia binasa. Akhirnya sia-sia saja rancangan mereka. Nabi dapat hijrah ke Madinah, membentuk, ya, membentuk angkatan, ya, dan dapat mengembangkan Islam yang baik di sana. Tipu daya orang kafir sia-sia. Baik lagi. Wallah, dan Allah, khalaqakum, telah menciptakan ia akan kamu, min turab, daripada tanah, summa kemudian min nutfah, daripada nutfah, summa kemudian ja'alakum, telah menjadikan ia akan kamu, azwajan, akan pasangan-pasangan. Wama, dan apa yang dan tiada, tahmilu ia kandung,
min unsa daripada perempuan, wala tad'u dan tidak ia lahirkan, illa bi'ilmihi melainkan dengan ilmunya. Wama yu'ammaru dan tidak yu'ammaru ia dipanjangkan umur. Min daripada mu'ammarin yang dipanjangkan umur. Wala yunqasu dan tidak ia dikurangi. Min umrihi daripada umurnya. Illa melainkan. Fi kitab dalam kitab. Inna sesungguhnya. Zalika itu. Alallahi atas Allah. Yasir. Amat mudah. Sama semula. Wallahu khalaqakum min turab dan Allah telah menciptakan ia akan kamu daripada tanah. Asal usul manusia Allah ciptakan daripada tanah hitam yang berubah bentuk. Itulah asal usul manusia. Summa min nutfah, kemudian daripada nutfah, keturunannya semua daripada nutfah. Nutfah ni air mani. Summa ja'alakum azwajan, kemudian telah menjadikan ia akan kamu pasangan-pasangan, mana ada lelaki, ada perempuan. Ya. Siapa yang membentuk, menciptakan demikian? Ada lelaki, ada perempuan. Ya. Wa ma tahmilu min unsa dan tiada ia kandung daripada perempuan wala tad'u dan tidak ia lahirkan illa bi ilmihi melainkan dengan ilmunya. Allah tahu apa yang dikandungkan oleh perempuan dan akan dilahirkan pun dalam ilmu Allah. Tak ada orang mengandung 4 tahun baru beranak. Ya. Tak ada, semua dalam ilmu Allah. Kalau dikatakan hitungan 9 bulan 10 hari, itulah jangkaan lahir anak itu. Tidak akan sampai 2 tahun atau 3 tahun baru lahir satu. Ya. Itu tak. Wa ma yu'ammaru min mu'ammarin wala yunqasu min umurihi illa fi kitab. Dan tidak ia dipanjangkan umur daripada yang dipanjangkan umur dan tidak ia dikurangi daripada umurnya melainkan dalam kitab. Kitab ni mana kitab biluh mahfuz. Ya, sama ada dipanjangkan ditambah umurnya ya, ataupun dipendekkan umurnya. Itu semua sudah tercatat dalam kitab iaitu di lauh mahfuz. Inna zalika 'alallahi yasir. Sesungguhnya itu atas Allah amat mudah. Yang mudah bagi Allah Ta'ala. Ya. Baik, sampai situ dulu untuk Al-Quran. InsyaAllah akan kita sambung lagi. Dan kita sambung dengan pelajaran kedua pula. Iaitu pelajaran sorof. Ya. Boleh buka mic. Sorof ni kena tengoklah. Bab apa hari itu. Kena buka mic. Bab apa hari itu? Wazan apa? Jumpa tak? Wazan apa? Tadribat keberapa? 33 dah? 33? 34. Hari ini 34 ya? Okey. 34 wazan tafa'ala ya tafa'alu. Itu 5 huruf ya? Tafa'ala, tafa'alim, ain, lam. 5 huruf. Khumasi namanya.
bab humasi. Tafa'ala yatafa'alu tafa'ulan tafa'ala tatafa'al mutafa'ilun mutafa'alun. Baik, sekarang ni cuba buat latihan yang dibagi. Tala'aba. Cuba sebutkan madi tala'aba. Yatala'abu. Lagi masdar dia. Tala'uban. Ya, amar. Tala'ab. Nahi. La tatala'ab. Ya, isim fa'il. Mutala'ibun. Isim maf'ul. Mutala'abun. Ya, cantik. Nombor 2, iaitu tala'aba mana bermain-main ya. Nombor 2, tahasada berdengki-dengkian atau berdengki-dengki. Baik. Tahasada mudhari'nya Yatahasada. yatahasadu. Yatasada-sadu. Yatahasadu. Masdarnya Tahasudan. tahasudan. Amar. Tahasada. Nahi. La tatahasada. Ya, isim fa'il. Mutahasidun. Isim maf'ul. Mutahasadun. Okey. Nombor 3, ta'arofa berkenal-kenalan. Ya, masdarnya ta'aruf. Majlis ta'aruf. Itu daripada ta'arofa. Okey, cuba buat. Madi ta'arofa mudhari'nya. Ta'arafa ya ta'arafu. Masdar dia. Ta'arufan. Ya, amar. Ta'araf. Nahi. La tata'araf. Isim fa'il. Muta'arifun. Muta'arifun. Ya, isim maf'ul. Muta'arafun. Okey, cantik. Itu mana berkenal-kenalan. Nombor yang akhir tahadasa dengan mana bercakap-cakap. Tahasada mudhari'. Ya tahadatu. Masdar. Tu tahadusan. Ya, amar. Tahadat. Nahi. La tatahadat. Isim fa'il. Mutahadisun. Isim maf'ul. Mutahadatun. Okey, dalam segi makna pula saya nak nombor yang akhir sekali. Mengikut wazan. Kalau bercakap-cakap. Kalau madi. Telah bercakap-cakap ia. Mudhari'. Ia bercakap-cakap. Masdar. Percakapan. Bercakap-cakapan. Bercakap-cakapan. Macam ya bermain-mainan. Macam itulah. Ya. Kalau amar. Bercakap-cakaplah oleh engkau. Nahi. Jangan engkau bercakap-cakap. Isim fa'il. Yang bercakap-cakap. Isim maf'ul. Yang dicakap-cakap. Ya, yang dicakap-cakapkan. Yang dicakap-cakapkan. Okey, cantik, mumtaz. Akan datang buat tadribat 35 sebelah dia. Tadribat 35. Ifta'ala, bab humasi lagi tapi wazan dia alif fatha ain lam. Ifta'ala yafta'ilu ifti'alan. Ifta'il la tafta'il mufta'ilun mufta'alun.